Menu hari ni ikan baung masak lomak cili api. Bahan-bahannya simple saja. Cili api, serai, kunyit, daun 50, asam keping, tomato dan ikan dan santan. Ikan baung masak lomak cili api. Terjun. Okey. Setelah cili dan cili dan kunyit tadi kita tumbuk hingga lumat. Okey, kita masukkan air. Kita didihkan air dulu untuk kita tumis bahan kita. Okey, kita tunggu hingga air ini mendidih, baru kita masukkan bahan kita, iaitu kunyit dan cili. Lepas tu ya. Okey, setelah air kita nampak macam ni, kita masukkan bahan yang kita bubuk ni. Okey, kita tumis dia hingga dia menggelegak. Kita tumis cili dan hingga dia menggelegak. Okey, kita masukkan serai yang telah dititik, daun 50 dan asam keping. Ya. Kita tumis darat. Kalau ni kena apa? Tumis darat. Tumis darat. Okey. Kita tunggu semua bahan-bahan kita ni mendidih. Sudah mendidih, nanti baru kita masukkan santan. Setelah bahan tadi dah mendidih, kita masukkan santan. Santan yang telah dikolak tadi. Kita kasih biji. Gaul dengan api yang sederhana sehingga menggelegak. Jangan berhenti selagi sebelum menggelegak, kita takut pecah minyak santan tadi. Okey, setelah kuah kita menggelegak, masukkan Ajinomoto, garam sesuai rasa, bubuk perasa, dan sedikit gula. Dan kita masukkan ikan kita. Terjunlah kau ikan baung dalam tabung. Dan tomato sebiji berlepas. Okey, ini kuah kita buka dari ikan kita masak.
Okey, nampaknya masakan baung masak lomak cilapi kita sudah siap dan sungguh menyelerakan. Mantap resepi, bahan yang mudah, ringkas dan menyelerakan. Tengok puding yang dia buatkan. Jangan lupa mencuba resepi saya. Ikan baung masak lemak cili api. Bye.